Alhamdulillah, pak cik, cik dekat sekat. Ya. Kita nak bagi tahu orang. Biar orang lain pun insya-Allah dapat kita bantu je kan. Pak cik umur 71 tahun. Sebelum ni mata pak cik kelabu kan. Tak nampak muka saya kan? Nampak. Tak nampak. Lepas saya buat tadi tu terapi tu, sekarang pak cik dah nampak muka nampak saya. Muka. Jelas tak? Jelas. Jelas. Adalah sikit-sikit tetapi teranglah daripada apa yang sebelumnya. Okey, maksudnya sebelum ni kabur betul. Ha. Tapi sekarang dah terang. Terang. Alhamdulillah. Dah boleh dapat zip tu dah. Dapat zip. Ha. Sebelum tak nampak. Nampak. Alhamdulillah, dekat sikit. Kita buat sekali dengan cik. Nampak macam kilat lagi tak? Tak ada. Bismillah. Okay. Macam mana cik? Terang tak? Terang sikit lah. Lebih terang dari tadi? Sama. Sama, alhamdulillah. Okay, lembutkan muka cik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sampai ni. Terasa kat mana? Rasa seluruh kepala. Alhamdulillah. Rasa tak? Rasa lagi terang. Mata lagi terang? Bukan, masa macam kilat tu datang terang. Okay, bagus. Kilat lagi kan? Ada kilat lagi? Okay, macam mana cik? Ya, nampaklah helian rambut tu. Tadi tak nampak? Nampak. Okay, mula tadi kabur, lepas tu nampak zip. Sekarang nampak helai rambut saya? Helai, helai rambut. Alhamdulillah. Maksudnya lepas yang saya buat kat sini tadi tu, pakcik dah nampak helai rambut saya. Alhamdulillah. Pakcik dah akan buat kat bawah mata pula. Ini macam tengah kat gigi, kat hidung, kat terasa insyaAllah. Macam lembutkan muka je, lembutkan muka. Muka lembut eh, relax je. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terasa je? Terasa kat mana? Rasa kawasan mata tu pun duduk. Berkilat lagi tak? Tak ada. Nampak tak je? Lagi jelas? Tak juga lah, mana sama je. Alhamdulillah. Sekiranya terang lah je. Bismillahirrahmanirrahim. Masa kiri tu lagu tak nampak. Ni tak nampak? Dia orang dalam putus. Dah putus. Kenam. Macam bergantung belah sini je lah. Kanan pun 50%. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa tak? Rasa bergegar mata. Mana? Tegang eh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Rasa kat mana? Rasa macam cahaya. Jauh sikit. Mungkin nampak abang sekali. Ambil buku, ada buku tak boleh baca? Pasal khabar. Oh, kejap saya ambil. Mari dekat abang. Lama tak boleh baca lagi eh? Okay, boleh baca dah tu. Dekat sikit dekat pakcik ni. The most. The most. Most. Commercial. Convenient. Convenient. Ni? Gain. G
Game. Kuat sikit sini. Kuat sikit suara je. Okay, game. Gain. Currency. For a good. Tak nampak tau. Tak nampak buruk. Every game. Every game. Alhamdulillah. Tak betul dah ni kau. Betul tak baca. Okay, sekali lagi baca. The most convenient game currency for a good game every game. Alhamdulillah. Sebelum tak dapat baca ni. Sebelum benda-benda besar ni yang boleh baca. Alhamdulillah lepas pakcik dah public. Public ke? Public. Okay, cuba baca nama saya ni. Ha, dekat sikit ni. Tak nampak. Hmm. Okay, insyaAllah kita akan buat lagi lah. Eh? Digi. Digi. Okay, Alhamdulillah. Pakcik ni baru Pakcik Rashid. Umur 71 tahun. Baru sekali buat terapi. Sebelum ni mata tak nampak. Tak boleh membaca. Muka saya pun tak nampak. Jalan pun bayang-bayang aja. Alhamdulillah lepas buat terapi satu kali, sekarang ni pakcik dah boleh nampak muka saya, dah nampak helai rambut saya, dan yang paling bagus, pakcik dah mula dapat membaca. Cuma sekarang ni pakcik kena buat exercise mata. Macam mana exercise mata, pakcik kena selalu membaca. Pakcik kena beli buku kanak-kanak. Buku budak-budak sekolah tu kan, budak-budak tadika punya, bukan tulisan besar-besar kan. Pakcik kena selalu baca. Bila pakcik selalu baca, mata cik akan exercise. Nanti ada masa rezeki, cik datang sini lagi, kita akan buat lah.